Apakah hukum program reality TV bagi kaum wanita seperti Ustazah pilihan? Kita tak menyokong benda-benda lagu ni. Sebab walaupun tujuan dia cantik nampaknya, tapi bila dah ada di hadapan gitu, akhirnya dia untuk jadi hiburan semata-mata untuk menarik perhatian penonton, kerana puak-puak TV ni dia nak penonton yang lebih daripada saingan-saingan dia. Jadi bila Ustazah pilihan, dia takkan Ustazah duduk diam gitu. Suruh cakap, suruh tunjuk hobi dia, ini dia, pakaian dia, keterampilan dia, ilmu dia. Sedangkan almaratu aurah fahbisuha fi buyutiha, perempuan ini adalah aurat. Kalau tak perlu jangan tonjol-tonjolkan dia, boleh dia duduk di rumah. Jadi dengan roh Islam itu tak berapa jamai dah. Dah? Ha.